Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di channel Emery's Kitchen. Hari ini saya nak kongsikan resepi kuih apam susu yang lembut dan gebu. Okey, jom kita buat. Mula-mula sediakan 2 biji telur dan masukkan setengah cawan gula. Sedikit esen vanila untuk nak hilangkan hanya telur dan setengah sudu besar ovalet. Mix semua bahan ni lebih kurang 1 hingga 2 minit pakai speed yang nombor 1. So dia akan jadi kembang 2 kali ganda dan adunan tu akan bertukar jadi warna putih macam ni. Matikan mixer sekejap and then masukkan 2 cawan tepung gandum. Masukkan sedikit demi sedikit. Okay, masukkan juga 1 sudu kecil baking powder dan mix lagi lebih kurang 1 minit. Masukkan baki tepung gandum tadi dan jangan lupa masukkan setengah cawan susu cair ataupun boleh pakai fresh milk susu segar. Mix lagi lebih kurang 1 minit and then bila nampak adunan tu dah bercampur rata, okay, boleh matikan mixer. Kaup adunan yang bahagian tepi bowl tu pakai spatula dan pastikan adunan ni dia tak terlalu cair dan tak terlalu pekat. Okay, dia punya adunan tu akan jatuh macam ribbon macam ni. Bahagikan adunan ni kepada beberapa bahagian dan letakkan sedikit pewarna makanan. So saya letakkan sedikit pewarna hijau, merah dan juga kuning. Kacau sehingga semua warna tu merata and then sediakan acuan. So ini saya pakai acuan apam and then oleskan dengan sedikit minyak supaya bila kuih dah masak nanti dia tak akan melekat and then taburkan sedikit bijan hitam sebagai biji tembikai. Untuk buat apam tembikai yang layer pertama ni kita masukkan adunan warna pink dan juga warna kuning. Untuk layer tengah tu, okay, boleh masukkan 1 sudu besar adunan yang warna putih. Dan layer yang paling atas ni, kita letakkan 1 sudu besar yang color hijau. So lepas masukkan adunan ni, kita hentakkan sedikit acuan apam ni supaya air bubble tu tak akan terbentuk dan untuk elakkan kuih ni dia akan jadi berlubang bila dah masak. Sementara tu saya dah panaskan kukusan sehingga air mendidih dan kukus kuih ni selama 10 minit pakai api yang sederhana besar. Penutup tu kalau boleh kita balutlah pakai kain ataupun tuala supaya air tidak menitik di atas kuih. Okay, bila dah masak tu boleh sejukkan seketika dan bolehlah keluarkan kuih daripada acuan. Untuk resepi ni boleh dapat lebih kurang 15 biji kuih pakai acuan yang macam ni. Okey, ni dia kuih apam susu yang dah pun siap dihidang. Okey, saya nak cuba satu. Boleh tengok sini, structure kuih macam kek. Dia sangat gebu dan lembut dan rasa dia pun sangat sedap selain daripada warna dia yang cantik. Senang kan nak buat kuih apam tembikai. Okey, itu saja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Jangan lupa like dan subscribe. Thank you. Bye.